Assalamualaikum salam Malaysia Madani bersama sama saya Muhammad Syarizah Mawang dalam berita pagi Sabah edisi Rabu 7 Jun Program Warm 2K yang dianjurkan serentak dengan Forum Malaysia Madani peringkat zon pedalaman bawah dapat memberi informasi mengenai inisiatif Sabah Maju Jaya sambil menerangkan konsep Malaysia Madani demikian dinyatakan Menteri Sains Teknologi dan Inovasi Sabah Datuk Dr Muhammad Arifin Muhammad Arif Menurut Datuk Arifin, program ini dilaksana di beberapa daerah dengan kerjasama pertubuhan Islam seluruh Sabah, Usia dan Kerajaan Negeri dalam usaha menyemarakkan gagasan Malaysia Madani. Sekaligus memberi kepahaman, kesedaran dan ilmu pengetahuan berhubung dengan apa sebenarnya Malaysia Madani yang digagaskan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Kita mempunyai panel yang terbaik, yang berpengalaman yang telah mengupas dengan baik uh, uh, topik ini. Datu Arifin ditemui media selepas menyempurnakan program Warm 2K dan Forum Malaysia Madani Anjuran Bersama Pejabat Timbalan Setiausaha Kerajaan Negeri, SKN, Tugas-Tugas Khas dan Usia di Dewan Masyarakat Sipitang. Terdahulu, Datuk Arifin menyampaikan cek curah bantuan Ihsan Sekolah Sabah berjumlah RM285,000 dan bantuan aktiviti PIBJ Sekolah Sabah kepada 38 persatuan PIBJ Sekolah bagi daerah Sipitang berjumlah RM76,000. Turut disampaikan sumbangan bernilai hampir 1.3 juta ringgit daripada Majlis Ugama Islam Sabah kepada 354 asnaf dan fakir serta 18,000 ringgit bagi pelaksanaan program keagamaan Badan Dakwah Daerah Sipitang selain sumbangan daripada Perbadanan Baitul Mal Negeri Sabah kepada enam badan dakwah dalam daerah Sipitang berjumlah 6,000 ringgit. Kementerian Pelancongan, Kebudayaan dan Alam Sekitar Kepkas memuji inisiatif Taman-taman Sabah mewujudkan pusat latihan pendakian aras tinggi Gunung Kinabalu atau High Altitude Training Center HAT. Wujudnya HAT itu merupakan salah satu hala tuju di bawah gagasan Sabah Maju Jaya. Menteri Kepkas Datuk Christina Liu optimis produk ikonik yang pertama diwujudkan di Malaysia ini akan mendapat sambutan pendaki gunung seluruh dunia. Susulan pewujudan produk ini, satu pasukan khas ditubuhkan iaitu Pasukan Penyelamatan Aras Tinggi Gunung Kinabalu atau Mount Kinabalu Search and Rescue High Altitude Team, SARHAT. Pasukan penyelamatan aras tinggi ini terdiri daripada gabungan pasukan penyelamat Taman-taman Sabah, Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia atau Mosar dan Malim Gunung. With this uh, pasukan uh, untuk what you call such an um a rescue team uh, in place, I think uh, it will make the rescue more uh, easy uh, for Taman-taman personnel. See? I think this is a fantastic And what was suggested in future even Uh, even uh, require some kind of medical checkup before they even allow them. This is to make sure that they are really fit and healthy to climb the mountain. Untuk memberikan ruang kepada pendaki-pendaki yang yang berminat pendaki gunung yang lebih tinggi seperti Everest, yaitu tempat satu tempat latihan. Jadi sebenarnya dia bukan untuk walaupun dia terbuka kepada orang awam tapi orang awam yang beraspirasi untuk mendaki gunung Everest gitu. First kita sudah laksanakan uh, fee multi peak ya okay, for this year. So impact dia adalah tim search and rescue high altitude ini adalah pelengkap kepada pusat latihan high altitude Mount Kinabalu. Without this team Di sini kita mengalami masalah dari segi penyelamatan di high altitude ini. Mereka ditemui pemberita selepas Datuk Christina merasmikan program pelancaran penubuhan pasukan high altitude search and rescue Mount Kinabalu SARHAT dan penutupan program memperingati gempa bumi Gunung Kinabalu kali ke-8 di Kundasang Ranau. Datuk Christina turut melepaskan pasukan SARHAT bagi latihan simulasi SARHAT Gunung Kinabalu. Sementara itu, ahli keluarga Malim Gunung yang terkorban pada 5 Jun 2015 berterima kasih kepada kerajaan kerana masih prihatin terhadap keluarga terlibat. 8 tahun. Ya, saya rasa saya lah. Pun sekolah lagi di Thai, teman-teman sahabat. Pun sekolah lagi di kerajaan lah. Mereka keperhatian dan mentokai ke itu, itu ia tegakkan di ke sekolah lah. Terima kasih uh, kepada pihak kerajaan sebab um, walaupun sudah uh, 8 tahun berlalu kematian dari uh, Mandiang Ruby um, yang gempa bumi itu kan jadi uh, kami dari pihak keluarga uh, sepinggi Lazio uh, ingin mengucapkan sebanyak banyak terima kasih karena kerajaan masih uh, mengingati. Pemimpin adat disuruh memberi khidmat terbaik kepada masyarakat dengan menggunakan kebijaksanaan serta keberanian dalam menjalankan tanggungjawab yang diberi. Ini kerana hal-hal berkaitan agama, budaya dan adat istiadat memerlukan kesabaran dalam mendepani cabaran menguruskan pelbagai tuntutan masyarakat. Justru selain menuntut kemahiran dalam pengurusan adat, tingkah laku dan peradaban mereka juga perlu dijaga bagi memberi contoh yang baik kepada masyarakat. Menteri Pembangunan Luar Bandar Dato' Jahid Jahim berucap dalam majlis penyerahan watikah pelantikan kepada tiga orang pemegang adat di kawasan Tamparuli. Katanya ketua adat berperanan menyelesaikan pelbagai perkara termasuk hal berkaitan tanah adat, dokumen pengenalan pribadi, tradisi dan kebajikan rakyat. Dalam pada itu, semua ketua adat harus memastikan usaha ke arah mengekalkan warisan, budaya dan adat istiadat kaum yang dimiliki mereka untuk diwarisi generasi seterusnya. Pemimpin akar umbi diingatkan agar tidak menyokong permohonan mendapatkan tanah daripada pihak luar. Langkah tersebut bagi memastikan hak penduduk setempat akan terjamin sekaligus kekal memiliki tanah berkenaan. Menurut Adun Bingkor, Datuk Robert Tawik, beliau mendapat makluman terdapat cubaan individu luar yang ingin memiliki tanah di kawasan Dun Bingkor dan telah disokong pemimpin akar umbi terdahulu. Tegasnya, perkara tersebut tidak boleh dibiarkan kerana memberi kesan negatif kepada pemilik asal tanah. Semua pembangunan mengarat dan double uh, KN, KN, dan pengurusi pun JPKK dapat memberi kerjasama bersama-sama dengan saya. Uh menentang sekeras-kerasnya permohonan permohonan tanah yang dibuat oleh permohonan dibuat oleh individu-individu yang di luar daripada kawasan ini. Dato' Robert ditemui RTM selepas merasmikan Pesta Keahmatan dan Perasmian Dewan Terbuka Kampung Baru Keningau. Sementara itu berkenaan pembinaan kemudahan Dewan Terbuka Kampung Baru Bingkor ini melalui peruntukan Ahli Parlimen Keningau yang juga timbalan Ketua Menteri 1, Datuk Seri Panglima Dr. Jeffrey Kitingan, penduduk kampung menzahirkan penghargaan atas kemudahan berkenaan yang telah lama dinantikan. Sebelum ada Dewan Terbuka ini, kami hanya menggunakan belai raya yang kelihatan pada saat ini sudah begitu usang dan apabila menjelang perayaan penduduk kampung akan bergotong royong untuk memperbaiki uh, ataupun melihat keadaan raya yang sudah usang agar boleh digunakan pakai. Tertubuhnya Dewan Terbuka Kampung Baru yang memang sudah lama kami nantikan karena dengan adanya Dewan ini kami dapat melakukan pelbagai aktiviti. Sekali lagi kami ingin mengucapkan ribuan terima kasih. Apabila kami mengadakan apa-apa majlis, apa-apa program, memang keadaan sangat teruk. Kami terpaksa bersesak-sesak dalam keadaan yang panas di bangunan belera yang ada di sebelah. Tapi apabila dewan ini telah ada kami dapat melakukan uh, semua aktiviti dalam keadaan yang sangat selesa sangat um, memuaskan inisiatif Kementerian Pendidikan Tinggi KPT memendekkan tempoh pengajian 44 program pengajian ijazah sarjana muda di 9 institusi pengajian tinggi awam IPTA daripada 4 tahun kepada 3 tahun mendapat reaksi positif khususnya dalam kalangan mahasiswa dan mahasiswi Universiti Malaysia Sabah UMS Bercakap kepada RTM, para mahasiswa dan mahasiswi menyifatkan langkah tersebut wajar dilaksanakan mengikut kesesuaian sesetengah program. Actually ada mixed reviews. Ada students yang bersetuju. Dia sebab they think roughly uh, rasa kalau katakan kita pendekkan tempoh pembelajaran, kita akan uh, lebih cepat graduasi, lebih cepat bekerja dan ada yang ingin menyambung pelajaran ke tahap yang lebih tinggi. Tapi di antara bila ada juga students yang berfikir dengan lebih lanjut kerana contohnya kursus kami yang sudah 4 tahun yang uh, kursusnya 4 tahun pun sudah pack jadi bagaimana kalau katakan dipendekkan lagi tempoh rasanya benda tu macam it's quite uh, susah untuk dikatalah. Satu perkara yang bagus saya percaya bahawa inisiatif tersebut uh, secara tidak langsung dapat membantu pelajar dan juga uh, memberi peluang kepada para pelajar dan para mahasiswa untuk uh, bagi yang ingin melanjutkan pengajian ke peringkat yang lebih tinggi ataupun terus ke alam pekerjaan dapat diawalkan insya-Allah. setengah program tu wajar dipendekkan. Aa, dan setengah lagi adalah tidak relevan kerana pada pendapat saya aa, certain program ada yang memerlukan banyak praktikal. Jadi aa, kalau dipendekkan pun, maybe kita perlu revise balik silibus yang akan diajar seperti program saya sendiri, sains komputer. Maybe dalam 4 tahun tu ataupun 5 tahun tu silibus akan berubah mengikut peredaran kita teknologi kita sudah meningkat. And then silibus kita pun perlu setara dengan teknologi zaman sekarang lah. Ada program yang sesuai lah untuk pendekan tetapi ada yang macam profesional punya uh, uh, feel dia tak sesuai untuk dipendekan. Untuk saya lah macam engineering is quite packed untuk uh, 4 empat tahun sudah. So sekarang if nak pendekkan uh, then you have to be macam tolak ansur lah tentang certain Uh, we have to give up or anything Dewan Perniagaan Melayu Malaysia DPMM Negeri Sabah akan terus mempertingkat tahap pencapaian dan memperkukuh peranan persatuan terutama menggalakkan golongan belia aktif berkecimpung dalam dunia perniagaan. Setakat ini DPMM Negeri Sabah mempunyai kira-kira 200 ahli berdaftar yang aktif. Yang dipertua di PMM Negeri Sabah, Dato' Awang Syam Amit berkata pihaknya akan terus berusaha menarik lebih ramai ahli sekaligus memperkuat peranan persatuan. Kita mengucapkan ribuan terima kasih juga kepada kerjaan yang banyak membantu kepada kita. Walau bagaimanapun kita mengharapkan agar anak-anak kita, khususnya orang-orang muda, supaya dapat berkecimpung bersama dan sama dengan kita. Bagi kita, kita orang yang sudah berumur, kita akan pergi tapi orang-orang muda yang berkemampuan insyaAllah bakal pengganti kita. Dato' Awang Syam berkata demikian selepas melakukan kunjungan hormat terhadap yang di Pertuan Negeri, Tun Dato' Juhar Mahirudin di Istana Seri Kinabalu. Kunjungan bertujuan memaklumkan Tun Juhar mengenai perancangan pelaksanaan aktiviti persatuan. Baik, paparan itu mengakhiri berita pagi Sabah untuk hari ini. Ikuti berita pagi Sarawak selepas ini. Saya Muhammad Syarif Zamawang. Assalamualaikum, salam hormat. Malaysia Madani, tekad perpaduan penuhi harapan. Kerja sahih pali laris Sabit di halangan baris Bengkok kami garis Tiap halaman akbar Siang dan malam full bar Bila bangun pagi radio kami kan okay. bertanya kabar hey, Apa khabar? Jangan gusar Harimu pastikan bersinar Salam kami rakam Marti yang pilihan Unggul tanpa sempadan Always be number you one inspiration